在面对这样子的事情的时候，如果我们是当事人，我们很可能会忽略掉的一些你知道小小的想法，或者是我们一下子没有体谅到当事人，然后。Brussels would prefer the UK to remain in the. Ketika jauh saya belanja dulu dan lagu ini terkini daripada Chamil dengan. 买 Samsung 4K 和 8K 大屏幕电视机就。汤的小贴士 ，Melody 女王驾到，星星。Budai, Taman Putri, Bandar Putra Kulai, dan Desa Cemerlang. Lebih sedap, lebih tebal, lebih juicy sambaga. Sis nak share apa tu? Artis best siapa? Hai, saya Ismail Zaini. Hai, saya Siti Nurhaliza. Saya Sufian Saimi. Sis nak payung? Payung lagulah, jangan pergi lain. Semua ni korang boleh dengarkan di Best Night bersama Zazak setiap Isnin hingga Jumaat. Best Night diserikan oleh Infinite Glow Cosmetic yang diluluskan oleh KKM. Kecantikan dan kebahagiaan tidak dapat dipisah.